أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Sebelum kita membaca kitab ini, mari sama-sama kita menghadiahkan Al-Fatihah pada pengarang kita yang akan menyempurnakan bacaan kitab ini selepas dari Dhuhr nanti, iaitu Syekhuna Syekh Tariq Muhammad Sardar Al-Hanafi Al-Makki Syekhunillahi Lahumul Fatihah. A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Sebelum daripada kita mendiskusikan kitab yang telah disusun oleh Syekh Tariq ni, iaitu Al-Arba'in, Kitabul Arba'in min Akhlaqin Nabiyil Amin, kita tengok dulu kepada mukadimah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam mukadimah tu saya masukkan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hanya sahnya aku bu'istu, diutuskan aku liutammima makarimal akhlaq, ialah untuk menyempurnakan akhlak yang mulia, untuk menyempurnakan makarimul akhlak, untuk menyempurnakan kesempurnaan akhlak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dibangkitkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ialah untuk tujuan pembangunan akhlak. Tujuan diutuskan Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah untuk menyempurnakan kemanusiaan seorang manusia. Kesempurnaan seorang manusia ialah pada akhlaknya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik.
Sebab tidak ada akhlak yang paling tinggi melainkan akhlak Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itu tidak ada satu nama yang paling mendominasi nama-nama Allah melainkan nama Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Maka apa segala pun, bila mana kita melakukan perkara yang baik, maka kita akan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ialah merupakan manusia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang mengaplikasikan semua akhlak Allah ke dalam dirinya. Taib. Maka sebab itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ketika ditanya kepada Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha, bagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka jawapan Aisyah radhiyallahu taala anha ialah jawapan yang paling baligh sekali, jawapan yang paling lengkap dan sempurna sekali. Kana khuluquhul Quran. Nabi itu akhlaknya ialah Al-Quran. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah manusia sempurna. Nabi ialah manusia yang sampai ke tahap Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, penghulu insan kamil. Jadi kalau disebut insan kamil, Nabi ialah penghulu kepada seluruh ataupun semua insan-insan kamil dalam alam dan dunia ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di mana kesempurnaan seorang manusia? Kesempurnaan seorang manusia bila mana dia paling bertakwa kepada Allah dan dia paling gerun dan takut kepada Allah. Maka sebab itu Nabi sebut dalam sebuah hadisnya, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ana asqakum billahi wa akhsha. Aku ialah orang yang paling bertakwa kepada Allah. Akulah orang yang paling takut kepada Allah. Maka tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau kita dah faham itulah manusia yang sempurna. Manusia yang sempurna ialah manusia yang melengkapkan dirinya dengan bagaimana dia perlu berakhlak dengan Allah, bagaimana dia perlu beradab dengan Allah. Maka adab dengan Allah itu ialah memfokuskan, ialah untuk mentatbikkan perasaan seorang hamba kepada Allah, iaitu paling bertakwa kepada Allah, paling takut kepada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seseorang tidak akan mampu untuk menjadikan dia berakhlak sehinggalah dia menunaikan dulu akhlaknya dengan penciptanya, dengan khaliknya, iaitu Allah. Akhlak ni dia tumbuh daripada hati seorang manusia. Maka di sana ada akhlak disebut dengan akhlak yang mulia, dan ada akhlak yang disebut dengan akhlak yang buruk. Barangkali orang mengatakan akhlak ni ialah perangai yang ada di zahir seseorang manusia. Ya, betul. Tapi sebenarnya akhlak ini dia tumbuh daripada hati. Maka sebab itu Musa ala Sayyidina Muhammad, Nabi sebut dalam sebuah hadis, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dalam diri manusia ini ada satu mudghah, satu gumpal daging. Iza salaha salahal jasadu kullu, wa iza fasada fasadal jasadu kullu ala wahyal qalb. Dalam diri manusia ada segumpal daging. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau dia baik, maka baiklah jasad keseluruhannya. Kalau dia rosak, rosaklah jasad keseluruhannya. Jadi maknanya akhlak ialah memfokuskan
hati seseorang yang hati seseorang yang nak dibentuk akhlaknya. Jadi subhanallah, bagaimana kita nak bentuk akhlak seseorang manusia? Nak bentuk akhlak seorang manusia ialah membawa manusia itu kepada penciptanya, memperkenalkan dia kepada Allah, menimbulkan rasa takwa yang setinggi-tingginya dalam hati seorang manusia. Maka dari situ akan tumbuhlah akhlak. Sebab akhlak ni dia tak boleh buat-buat. Akhlak ni dia perangai. Kalau orang tu hatinya baik, dia akan jadi baik. Kalau hatinya buruk, maka dia akan jadi buruk. Ni akhlak ni ialah hati. Maka sebab itu betapa pentingnya pembinaan hati. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Muhammad membina 13 tahun hati para sahabat di Al-Makkah Al-Mukarramah. Baik. Maka sebab itu di sana ada ayat yang disebut Makkiyah, ada yang disebut dengan Madaniyah. Ayat Makkiyah ialah ayat pembinaan hati sebelum berhijrah ke Madinah. Jadi subhanallah, Nusallallahu alaihi wasallam Muhammad, maka di Madinah ialah proses membina hati para sahabat, sehingga para sahabat menjadi manusia yang mencintai Allah dan Rasul melebihi segala-galanya. Hatta mereka mengasihi Allah dan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam melebihi dari cinta mereka kepada diri mereka sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu mereka sanggup mengorbankan diri mereka dan harta benda mereka hanya untuk Allah dan Rasul. Ya tuan-tuan, maka itulah yang kita faham, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Kalau kita mengaji bahasa Arab, innama tu disebut dengan adatul hasri, hanya sahaja, tak ada hal lain dah. Hal ni yang tujuannya. Itu mana innama. Terjemahan tu salah tu. Innama tu bukan sesungguhnya, innama tu hanya sahaja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Diutuskan aku ialah untuk menyempurnakan kesempurnaan akhlak. Nabi ialah satu batang tubuh yang sangat sempurna. Bila sebut Muhammad Rasulullah, ialah satu batang tubuh yang sangat sempurna, yang tidak ada sesempurna seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sempurna Nabi zahir dan batinnya. Nabi itu sempurna luar dan dalamnya. Taib, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Luar ni ialah struktur luaran. Dalam ialah hati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita baca Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah, kita akan baca kesempurnaan tubuh badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan berkata Nabi tidak elok. Siapa yang melihat Nabi, semua akan berkata Nabi itu sangat elok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memuji keelokan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Quran. Tapi Allah puji di dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa akhlaknya. Allah tak puji nabi yang elok, nabi tu elok, tapi Allah tak puji keelokan nabi, Allah puji dalam nabi. Ayat yang seletakkan itu ialah in wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Cuba tengok Allah botoi di atas meja. Maknanya botol ini lebih tinggi daripada meja. Bila sebut dua innaka, sesungguhnya engkau wahai Muhammad, la'ala, sungguh engkau itu la'ala khuluqin azim, berada di atas akhlak yang tersangat mulia. Maknanya nabi lebih tinggi daripada akhlak yang mulia. Akhlak tu
memang sangat mulia dah. Nabi lebih tinggi daripada akhlak. Maka Nabi kita SAW keluar ke dunia ni ialah bersama dengan akhlaknya. Nabi keluar dari dunia, keluar daripada dunia, tak macam kita-kita keluar ke dunia ni. Nabi keluar ke dunia, Musa'ala Sayyidina Muhammad bersujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala menurut satu riwayat. Riwayat yang lain, Musa'ala Sayyidina Muhammad, Nabi keluar main ke dunia, Nabi duduk macam ni. Keluar tu duduk. Dan sudah pun mengangkat syukurnya kepada Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan perkataan Nabi keluar main ke dunia ialah alhamdulillah Tuhan bagi bersin. Dan ungkap perkataan alhamdulillah, maka Nabi itu keluar dah dengan pekih yang sempurna, akhlak lah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bukan setakat itu, Nabi dalam perut ibunya dah berakhlak. Cerita daripada ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam Aminah, ketika mana dia berdialog dengan Halimatus Sa'diyah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam perut ibunya, ibunya tidak merasakan dia seperti seorang yang mengandung. Maknanya Nabi tidak pernah memberatkan ibunya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam keluar daripada perut ibunya, tidak menyakitkan ibunya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Maka Nabi keluar dengan akhlak lah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Suatu duduk dengan Halimatus Sa'diyah, menyusu kali pertama, Nabi menyusu di sebelah sahaja susun ibunya, yang sebelah lagi Nabi tidak menyusu. Sebab susu yang sebelah lagi ialah untuk saudara susunya. Buh macam mana pun tak mahu, cukup lah. Hanya untuk orang lain pula. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ketika makan di rumah Halimatus Sa'diyah, anak Halimatus Sa'diyah ramai. Sampai umur Nabi 4 tahun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sehingga umur Nabi 6 tahun. Nabi tak, walaupun Nabi itu masih budak, tapi panggil Nabi bukan seperti seorang budak. Nabi sudah berpanggil seperti orang dewasa yang ngerti merai saudara-saudara susunya. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Kalau dalam orang Arab makan dalam qas'ah, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, budak-budak kan kalau makan ni berebut. Pesan budak-budak berebut. Nabi tak rebut sekali. Habis daripada anak-anak Halimatus Sa'diyah makan, pakat bangkit pirah, barulah Nabi SAW yang masih kecil itu menghimpun makanan yang ada. Barulah Nabi kita makan. Sebab ada budak-budak kan, walaupun dia tu budak, tapi kata, ih macam orang tua-tua, kata-kata kan. Itulah akhlak Rasulullah SAW. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, di mana kita nak dapat akhlak ni? Jadi kita kena jadikan dalam diri kita ni, matlamat hidup kita ialah untuk berakhlak dengan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita nak menjadikan diri kita ialah orang yang berakhlak dengan akhlak Rasulullah. Cuba cari. Sebab itu kalau Imam Ahmad radhiyallahu taala anhu dalam seumur hidupnya tak pernah makan tembikai. Bitir. Pasti Imam Ahmad tak pernah pakai tembikai sebab dia tak tahu macam mana Nabi makan tembikai. Maknanya Imam Ahmad semua perkara semua nak ikut Rasulullah. Nabi berjalan macam mana? Nabi makan macam mana? Nabi tidur macam mana? Nabi bersembang macam mana? Nabi marah macam mana? Jadi Imam Ahmad ialah manusia yang study daripada sekecil-kecil perkara sampai sebesar-besar perkara tentang Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bila mana dia tahu begitu Nabi buat, itu yang dia buat. Jadi bila mana dia tak tahu Nabi buat macam mana, dia tak buat. Bayangkan.
Seumur hidup tak pernah makan temikai sebab tak pernah tahu. Tak pernah datang hadis, tak pernah tengok bagaimana Nabi makan temikai. Akhirnya dia tak makan temikai. Al-Mas'ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu makan dengan Rasulullah satu hari dalam satu talam makan dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Hari itu makan dalam bekas itu ada dubba. Dubba ni ialah labu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila makan dengan Nabi baru dia tahu, oh Nabi suka dubba, Nabi suka labu. Bila datang Nabi suka labu, akhirnya dia tu subhanallah himpun semua labu-labu tu untuk Rasulullah. Dan kata Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, sejak daripada hari itu aku pun suka labu, aku pun suka dubba. Dia nak seleranya sama dengan Rasulullah. Itu dia panggil cinta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, sebab itu cuba kita kaji sejarah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Dan tidak ada seorang sahabat Nabi yang seperti Nabi. Kalau kita kata soft copy, potestik, lebih daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ini maknanya mengaplikasikan akhlak Nabi di diri sendiri. Dia akhlak ni ialah proses pemindahan akhlak seseorang kepada kita. Akhlak ni ialah satu transfer pemindahan nilai kepada kita. Bila kata kita berakhlak dengan akhlak Rasulullah, maknanya kita berakhlak dengan akhlak Nabi. Akhlak Nabi itu kita, akhlak Nabi itu kita buat di diri kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu masa satu orang Yahudi ada anak laki-laki. Orang Yahudi ni dia sedang mengajar anak yang tentang akhlak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehingga anak kepada Yahudi ni tanya kepada mak dia, macam mana cara berjalan yang berakhlak? Cara berjalan yang berakhlak. Kita tengok di jalan, orang berjalan, masalah Sayyidina Muhammad, macam-macam cara berjalan. Ada step slope, slope poket, kan? Ada yang sebelah kiri slope poket, sebelah ni lenggang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dalam hadis, Nabi cara berjalannya lebih banyak melihat bumi daripada melihat langit. Apa maknanya? Nabi lebih banyak bertafakur, lebih banyak berfikir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau berjalan sambil tengok-tengok bangunan, sambil tengok-tengok kereta, jadi kita tu tidak melengkapkan diri dengan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi kita berjalan melihat dunia, Nabi hanya melihat sekilas saja. Jalan, tengok-tengok ada benda yang menarik. Benda yang menarik, Nabi tengok sekilas saja. Maknanya, Nabi tak minat. Kalau kita berjalan-jalan, kita tengok Ferrari. Saya pernah berhenti satu kedai, bukan satu stesen minyak di atas highway. Bob minyak, mai sebiji kereta Ferrari, rom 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 rom. Parking di kedai minyak tu. Sambil
Tuan kereta tu lubuh minyak, mai seorang belik kereta tu, buat sentuh-sentuh pula. Jadi mai tengok dekat, lu tengok dalam gambar ya, lu tengok dalam TV ya, mai tengok dekat pula. Ha, Nabi tak, Nabi kalau tengok begitu, Nabi hanya melihat mulahazah. Nabi melihat tu mulahazah. Nabi melihat tu sekilas saja. Jadi sekilas maknanya kalau kita melihat dalam keadaan kita tak minat tu Rasulullah. Jadi bila mana budak muda ni meruntun mak dia nak tengok bagaimana bagaimana berjalan yang berakhlak, jadi mak tu tak nak tunjuk, nak cerita macam mana dia kena, mak ni masalah sana Muhammad, jadi kalau nak tunjuk dia kena ada model, dia kena ada contoh macam mana eh? Tiba-tiba melintas Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Bila melintas Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, mak dia berkata, tu tengok dia tu berjalan, tengok orang tu berjalan, itulah berjalan orang yang berakhlak. Di zaman moden ni, jadi saya melihat wallahu subhanahu wa taala alam. Baik, orang yang abang praktikkan berjalan berakhlak ini ialah almarhum Tuan Guru Haji Abdul Aziz Ni'mat. Orang cerita pada masa dia menghadiri convocation anaknya di UAE, kalau tak salah saya, tak salah ingat saya. Jadi dia hadir bukan sebagai menteri besar, dia hadir sebagai waris kepada pelajar yang akan terima, yang akan terima apa ni, syahadah di malam convocation. Waktu dia masuk, orang terkejut, orang tengok, Allah Tok Guru mai. Dia menteri besar Kelantan, Masallah Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Masallah Sayyidina Muhammad, bila dia masuk tu, dia berjalan macam yang saya sebutkan tadi. Jalan tu, sedangkan orang lain semua berdiri. Allah Masallah Sayyidina Muhammad. Bila dia duduk di kursi waris duduk, dia bukan duduk sebagai menteri besar, di kursi menteri besar, dia duduk di kursi yang letakkan sebagai untuk diduduki oleh seorang waris. Allah Sayyidina Muhammad. Bila sebut nama anak dia, orang tepuk tangan, pra. Dia duduk macam tu. Jadi sebab itu carilah ulama yang berakhlak. Sebab kita nak tengok, bila kita baca kitab, kita boleh baca, tapi praktikal akhlak tu duduk pada seorang ulama. Masallah Sayyidina Muhammad. Jadi tadi tuan-tuan telah pun mendengar syarahan yang telah pun disyarahkan oleh Syekh Khalil Ilyas. Menurut seorang ulama besar Yaman, Al-Habib Abu Bakar Al-Adni, katanya kalau kamu nak melihat, kalau kamu nak mempelajari akhlak, kamu belajar daripada Syekh Khalil Ilyas. Kalau kamu nak belajar tentang akhlak, kamu belajar daripada Syekh Khalil Ilyas. Jadi maknanya Syekh Khalil bukan orang biasa-biasa, orang yang diiktiraf oleh ulama dunia akhlaknya. Allahumma salli ala sayyidina. Sebab itu tuan-tuan, maka doa yang sering kita ungkapkan dalam doa kita, Allahumma ahyina bihayatil ulama wa amitsna bimautis syuhada. Ya Tuhan kami, hidupkanlah kami seperti hidup para ulama. Jadi hidup para ulama, hidup berakhlak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan mungkin kenai atau pernah dengar seorang tok guru di kita ni, iaitu almarhum Tuan Guru Hajilah Lubuk Tapah, Kelantan. Orang Kelantan mengatakan Tuan Guru Hajilah Bukit Tapah lah orang yang paling ada ilmu sekali, paling alim di Kelantan. Bila mai Tuan Aziz ke rumah dia, kalau tak salah ingat tu ada majlis. Dia hak alim ni, bila tahu kata Tuan Aziz, bila tak mai Tuan Aziz, kira Tuan Aziz dari segi ilmu, kata orang Kelantan, lebih, maknanya ni sebab ilmu kurang daripada Tok Guru Hajilah Bukit Tapah, Lubuk Tapah.
Ini cerita kepada orang yang tengok. Sebelum datang Tuan Aziz, Tunggu Jelah ni, tunggulah. Bila mai Tuan Aziz, dia pi ke kereta soalan Sayyidina Muhammad, dialah yang tarik pintu kereta Tuan Aziz. Bila mai tamakan, dialah yang basuh tangan Tuan Aziz soalan Sayyidina Muhammad. Bila Tuan Aziz balik, dialah yang buka pintu kereta Tuan Aziz. Maka kata anak murid Datuk Guru, ni anak murid nak tahu ni pasal apa Tok Guru buat macam tu turun naik kepada Tuan Aziz? Bukankah? Oh, bukankah segi ilmu Tok Guru lebih daripada Tuan Aziz? Dia kata, wallahu alam. Segi ilmu mungkin betul. Tapi masalah Sayyidina Muhammad, segi pemimpin, dia pemimpin aku. Nampak tak? Tu akhlak. Maknanya, akhlak ni bagaimana kita nak berhubungan dengan orang, nak berkomunikasi, nak berinteraksi, bagaimana tu akhlak, kena tahu. Kalau budak-budak, macam mana kita nak berakhlak dengan budak-budak? Saya sekali, ziarah Pak Sumit, ini pada hari-hari pertama Pak Sumit masih duduk atas bukit. Syazarah dia waktu dia duduk atas bukit, dia masih belum turun, masih belum turun duduk bawah di rumah macam hari ni. Bawalah mak mentua, isteri, anak-anak, ziarah Pak Sumit hari Jumaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita berjumpa Pak Su ni, bawa dengan buku, bawa dengan pen, tanya hak tu, tanya hak ni tu. Bila Pak Su tanya jawab, kita tulis apa semua. Tapi budak-budak ni, dia boleh duduk sat. Lepas tu duduk tu, sat seminit dua. Lepas tu dia mula buah. Amidi Syamil waktu tu, budak lagi. Lari kot ni. Jadi kita ni rasa, rasa di kita ni, kita nak buat anak kita ni macam kita, berakhlak depan Tok Guru. Akhirnya mula-mula tu boleh lagi. Lepas tu diam-diam, boleh lagi. Tapi budak-budak ni, masalah sana, akhir tak jadi kita duduk suruh macam tu ke apa, tak jadi. Akhir lari, syur-syur-syur lari. Akhirnya saya kalih ni, agak nampak tu, kata Pak Su, tu depan Pak Su, depan Pak Su, tak tahu belakang Pak Su macam mana ustaz ni. Boleh faham tak? Tu depan Pak Su boleh angkat macam tu, belakang Pak Su tak tahu macam mana. Maknanya soalan, kita tu nak perhati akhlak tu pun tak berakhlak. Langsung kata Pak Su, Pak Su ni, Pak Su min, tengok muka dia cengeng. Saya rasa dia cengeng, orang bengis, garang. Tapi kata Pak Sumit, Pak Su berakhlak dengan akhlak Allah. Nampak tak? Jadi kalau Ar-Rahman, kalau Ar-Rahim, memang dia aplikasikan dalam diri dia. Mailah orang macam mana jenis, semua layan. Bukan mesti pakai jubah, ya, pakai seluar jin pun dia layan. Mai hajat dunia pun dah layan, mai hajat akhirat pun layan. Itu akhlak Allah. Seperti mana Allah layan semua hamba-hambanya, yang berdosa pun dia layan, yang taat pun dia layan. Cuma kata Pak Su, masalah Sayyidina Muhammad, kalau mai ni ahli dunia, Pak Su ni bangkai. Kalau mai ni ahli akhirat, Pak Su ni ialah emas. Pak Su ni dia cakap bahasa-bahasa dalam. Kadang-kadang orang mai minta jadi PM. Dia pernah, orang mai kat dia minta jadi PM Malaysia. Dia tunjuk kat saya, ni sorak ni, suruh minta jadi PM Malaysia. Ada setengah-setengah ni masalah Sayyidina Muhammad, macam-macam hajat dunia. Kalau mai minta hajat dunia, Pak Su kata dia ialah bangkai.
Kalau mai hajat akhirat, palsu ialah emas. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, mungkin kadang-kadang kita ni hak mai, hak tokoh, hak ajak nampak mayang, kita layan. Nampak muka tak mayang, kita pun malas layan. Taib. Jadi, bukan begitu yang diajak oleh Islam. Semua dilayan semua. Kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kalau Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam dalam malih macam ni. Malih macam ni. Nabi melihat seorang. Sehingga pada sahabat tak pernah berasa Nabi tak tengok dia. Ish, Nabi duk tengok depan dak. Nabi tengok semua. Allahumma sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sehingga lepas daripada malih bersama Rasulullah SAW, para sahabat setiap orang tu balik tak turah. Faham tak? Tak turah. Sebab dia kata, ish, Nabi tengok muka aku. Semua dilihat oleh Rasulullah. Maknanya Nabi memberi layanan sebegitu sempurna sekali dari malih dia. Tak ada orang boleh buat macam Rasulullah. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, maka Nabi dipuji oleh Allah pasal Nabi akhlak tersangat indah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguh wahai Muhammad, engkau tu akhlak engkau mulia sungguh. Akhlak engkau mulia sungguh. Taib. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, dalam Quran banyak pujian Allah, bukan satu dua tempat. Di antaranya Allah sebut, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Kalau engkau wahai Muhammad jenis fazzan ghalizal qalbi, jenis cengih beking hati keras, lam faddu min hawlik, manusia akan lari daripada engkau. Pasal apa? Orang hak lari pemai akhlak. Bila orang memusuhi Rasulullah, akhirnya hak musuh dengan Nabi itu berasa, aku teruk semua, aku memusuhi orang yang paling baik. Ha tu. Hak jauh pun dekat. Hak menentang pun terima Rasulullah, pasal dia fikir, peliklah aku ni, apa siapa ke lawan orang paling baik. Cuba tengoklah. Bismillahirrahmanirrahim. Satu masa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam balik pada perang. Nabi balik daripada perang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia letih. Letih. Akhirnya berhenti di satu tempat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, letih. Bila letih, berhenti, tidur semua, tidur. Nabi ambil satu posisi, iaitu dekat dengan sepohon pokok. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sangkut pedangnya di ranting pokok tu. Nabi sedang-sedang, masalah Sayyidina Muhammad, pedang dia dah duduk di tengkuk dia. Ada orang ambil pedang tu, orang tak tengkuk Nabi. Rupanya ada orang ikut Rasulullah. Kata kawan yang pegang pedang tu, siapa yang selamatkan engkau daripada pedang ini? Nabi jaga-jaga hujung pedang tu di tengkuk dia. Tapi jaga-jaga, tengok-tengok di hujung pedang di tengkuk dia. Kalau tanya, siapa yang nak selamatkan engkau daripada pedang ini? Masalah Sayyidina Muhammad. Nabi kata, Allah. Sebut-sebut Allah ni, dia gelombang rupanya. Kau nak pakai pedang. Macam kita, duduk raba-raba kan. Tengok-tengok macam, lembut tak lembut. Pegang-pegang rupanya ulang. Jadi macam mana? Terlepas pedang. Nabi kata, Allah. Lepas pedang. Nabi pula ambil pedang dia. Bila bekas-bekas pedang terlepas, kawan tu jatuh. Nabi ambil pedang, Nabi letak pula. Allah Sayyidina Muhammad, siapa yang akan lemahkan engkau daripada pedang ini? Apa kata orang tu? Tak ada lah. Sebab dia kafir. Sebab dia kafir. La ahad. Nabi pun tarik balik. Kalau kita kah nak biar dengan kawan tu, kita ni tentu kita bunuhlah kawan tu. Pasal apa? Hak ni kalau aku biar, sekali dia tikam aku balik. Allahu akbar. Sebab itu Nabi SAW
Islam ni dalam semua keadaan, semua akhlak, semua akhlak, dari bangkit tidur sampai tidur balik, semua akhlak. Allahumma salli ala sayyidina. Waktu aman berakhlak, waktu perang berakhlak. Waktu aman berakhlak, waktu perang berakhlak. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, jadi bila mana Syekh Tariq membacakan kitab ni pada kami, dalam 40 ni saya bercadang untuk raih mana hak saya ada, mana yang saya tak ada. Saya tengok hak ni penuh, hak ni aku ada dah. Jadi muhasabah hak diri sendiri. Jadi kalau ada tu alhamdulillah ada. Jadi sehinggalah ada beberapa tempat dalam ni, masalah Sayyidina Muhammad, tak ada akhlak saya. Tak ada akhlak saya. Dalam ni ada satu hadis. Nabi SAW tak pernah menghampakan orang. Itu akhlak. Jadi saya kata ni aku tak ada ni. Cuba tengok tak mana tu. Cuba tengok daripada awal. Yang pertama, kesempurnaan akhlak Rasulullah. Yang kedua, akhlak Rasulullah semasa tidak melakukan kejahatan. Akhlak Rasulullah pada malunya, akhlak Rasulullah pada kelembutannya dan tidak marah. Kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhlak Rasulullah pada kesamaan dengan para sahabat. Akhlak Rasulullah pada melakukan kerja sendiri. Akhlak Rasulullah pada menunaikan hajat manusia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Rahmat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlak Rasulullah pada menerima hadiah dan membalasnya, pada memelihara pribadi orang lain, pada berbincang dengan para sahabat, tidak pernah mengeji makanan. Ketika perasaan ketiadaan sahabatnya bertanya tentang mereka, pada banyak senyumnya, pada memuliakan sahabatnya, pada bergurau senda, tidak mengganggu orang lain, tidak menarik tangannya daripada tangan orang lain, mudah berbicara dan mengikut orang ramai, keadilan walaupun terhadap dirinya, pada mencegah kemungkaran, pada memberi peringatan, bersikap tawadhu, keberanian Rasulullah, berjiwa pemaaf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Menunaikan permintaan manusia dan tidak menolaknya. Bersama khadamnya, ketika bersama tetamunya, pada banyak berpuas hati, pada banyak kebajikan terhadap manusia, tidak pernah memukul, memilih yang lebih mudah dalam segala urusan, kesabaran terhadap manusia, menzari orang sakit, mengagungkan nikmat Allah, pada segera menunaikan hajat manusia. Okey, tengok yang ke akhlak yang ke-37. Qala an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rubbama nazala 'anil mimbari wa qad uqimatis salatu fayaridu lahu ar-rajulu fayuhaddithuhu tawilan thumma yataqaddamu ila salati. Nabi sallallahu alaihi wasallam rubbama nazala 'anil mimbar.
Ketika turun daripada mimbar, ketika itu sedang dilaungkan iqamah. Jadi bila mana selesai Nabi kita baca khutbah, Nabi turun daripada mimbar, Rasulullah Sayyidina Muhammad turun Nabi daripada mimbar, waktu orang telah iqamah, sedang berqamat, sedang qamat. Waktu Nabi turun nak pergi jadi imam tu, tiba-tiba datang seorang laki-laki dan berbual dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam tempoh yang lama. Kawan ini patutnya dia tunggulah Nabi mayang dulu, barulah dia jumpa dengan Nabi cerita masalahnya. Tapi dia ni subhanallah pergi sekat Nabi terus. Barangkali masalahnya besar sangat sampai dia tak ada masa dah. Barangkali dia lihat itulah masa yang dia rasa, masa yang keemasan yang dia ada. Jadi Nabi kita SAW turun daripada mimbar, layan dia ni. Masalah Sayyidina Muhammad. Saya contoh macam ni lah, kalau saya lah kan. Turun daripada mimbar, orang sekat, dia tentulah orang tu cerita masalah sekian-sekian. Jadi Nabi tentu Nabi dengar. Nabi tengok muka kawan tu. Lama. Pasal kawan tu menceritakan masalah. Jadi akhirnya masalah Sayyidina Muhammad, sehinggalah Nabi kita SAW habis kawan tu menyelesaikan masalahnya, Nabi kita pun selesai masalah dia. Nabi kita begini. Orang lain menunggu Nabi jadi imam. Nah, masalah Sayyidina Muhammad, orang dah dulu sah merah. Jadi Nabi cerita gini, kena macam ni, gini. Masalah Sayyidina Muhammad selesai, Nabi kita macam mana? Besar Rasulullah. Jadi bukan Nabi jadi imam. Hak ni di antara yang saya tak ada ketika belajar ni. Makna kita misalnya Sayyidina Muhammad, kita kadang-kadang ramai rumah kita ada hak jenis cakap banyak. Betul ya? Kalau dia ni mai, mai dah dia ni hak cakap banyak. Hak dia ni bukan mudah-mudah nak balik. Dia ni main bukan masa 15 minit, bukan tengah jam, sejam dua jam duduk ni. Ya tuan-tuan, susah kena nak praktik ni, tunaikan hajat orang. Salah Sayyidina Muhammad. Kita kata ni kita hak waras. Pernah satu masa satu perempuan yang fi aqliha syai'un, ni otak ni tak berbetul. Perempuan. Dia jumpa Rasulullah. Bila jumpa dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Sayyidina Muhammad, dia kata, Rasulullah, boleh tak Nabi saya nak jumpa dengan Rasulullah? Ni hak tak betul ini. Nabi kata, jumpa tak mana? Rasulullah, tempat sekian-sekian, Rasulullah tang jalan, jalan sekian-sekian. Tuan-tuan, Nabi pergi jumpa dengan dia. Sedangkan apa pasal dia dipanggil? Sewel. Tak betul. Nabi pergi jumpa dengan orang tu. La ilaha illallah. Sedangkan orang gila ni, kita tak perhati pun tak apa. Dia bukan ada perasaan apa-apa pun. Itu akhlak Rasulullah. Ada satu orang sahabat Nabi namanya Wahsy. Dia sebelum dia Islam, dia bunuh bapa saudara Nabi SAW, iaitu Hamzah. Dia diupah oleh Hindun untuk membunuh Hamzah. Hamzah ni ialah bapa saudara. Bukan sakat pak saudara, tapi rakan sepermainan. Sebab umur dengan Nabi tu hampir sama, sebaya. Dia lebih kurang macam ni lah, kita fahamnya. Contoh, mak menakan hak paling bongsu dengan anak abang hak paling sulung. Nah, dia panggil rakan sebaya, main sekali apa semua. Bila mati Hamzah ni, Nabi sedih sangat. Yang bunuhnya ialah Wahsy. Wahsy ni dia ialah pembaling tombak yang tepat. Dia baling tombak masalah Sayyidina Muhammad mengena dada Hamzah. Jadi Allahumma salli Sayyidina Muhammad, dan diberitahu Nabi SAW yang bunuh Nabi tu ialah Wahsy. Bismillahirrahmanirrahim.
lama-lama tuan-tuan, maka selepas Nabi dah berhijrah ke Madinah, maka orang Islam pun makin bertambah, makin bertambah, makin bertambah. Allah Ta'ala Sayyidina Muhammad bahkan datang masuk Islam tu berbondong-bondong, bergrup-grup. Mereka tu grup berderet penuh, seorang mengucap, seorang mengucap, seorang mengucap. Sehingga di antara mereka tu mai satu orang hitam. Musa'ala Sayyidina Muhammad. Dia pun suar tangan. Dia perkenal diri dia. Ya Rasulullah, ana wahsyi. Nabi tengok-tengok muka dia. Dia perkenalkan diri dia ahmad wahsyi. Muka Nabi berubah. Manusia. Segala-gala hak berlalu tu teringat balik. Nabi tak boleh tahan pasal bapa saudara dia. Macam orang bunuh ayah kita. Nah, macam orang bunuh ayah kita. Macam orang bunuh mak kita. Tapi Nabi SAW akhlaknya lembut sungguh Rasulullah. Nabi boleh cover. Kalau pemimpin biasa-biasa, hang masuk Islam. Macam hang ni, tak masuk Islam lah. Macam tu lah kot kan. Tapi Nabi SAW boleh terima Islam dia. Nabi cover, berakhlak ni. Akhlak ni apa dia? Kalau marah, tahan. Kita nak tahu kita tu tinggi akhlak ataupun tidak, ialah pada boleh tahan marah ataupun tidak. Allahumma sa'ala sayyidina. Saya pernah tengok satu orang, saya berhenti di traffic light. Traffic light tu dia pelik sikit, dia macam bukit tu. Simpang tiga. Saya duduk belah ni. Di sana-sana pun bukit, sini pun bukit, sana pun bukit. Traffic light tu simpang tiga. Allahumma sa'ala sayyidina Muhammad. Berhenti bila-bila merah di situ, masalah Sayyidina Muhammad tak apalah. Tiba-tiba mailah sebiji kereta, nampak kereta macam brek. Brek buh juga kereta depan tu. Yang saya nak ceritanya, bila kereta tu bam tu, kawan hak kereta depan tu, dia keluar daripada kereta, dia buka pintu kereta kawan tu, dia pegang baju kawan tu. Masalah Sayyidina Muhammad. Tapi Bang Khalid dia tanya, Bang Khalid dia kata, hang tak nampak kereta ni? Tak break lah. Macam tu lah Bang Khalid. Maknanya, tak dapat tahan marah. Sedangkan mana ada orang nak belah kereta orang? Ada lah. Tu yang dia break, nyut-nyut belaga juga. Oh, rupanya break tak makan. Tuan-tuan, Nabi boleh. Sebab dalam Quran Tuhan sebut, Tuhan puji orang tahan marah. Al-qazimin al-ghaiz wal-afin 'anil nas, orang yang boleh tahan kemarahan dan memaafkan manusia. Sallallahu alaihi wasallam. Dia boleh cool, orang belah kereta dia pun dia boleh cool. Kita boleh tak cool? Cool ke hot? Orang belah kereta kita pam nak cool apa hot terus. Mendidih langsung keluar daripada kereta. Patukuk jalan tu bila orang belah kereta orang semua duduk macam ni. Dia ya? Nabi dia akhlak Nabi. Nabi tak pernah cekak pinggang. Ni kita cekak pinggang ni. Ada setengahnya tu. Nabi tak pernah cekak pinggang. Sebab cekak pinggang tu ialah praktikal orang takabur. Jangan bila tetap macam tu rupa malam pada hari ni, jangan pernah cekak pinggang. Sallallahu alaihi wasallam. Okey. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Muhammad boleh tahan marah dia. Boleh tahan rasanya, cover kita kata. Cuma Nabi kata wahsyi. Hang tolong lepas hang masuk Islam ni, hang jangan bagi aku boleh melihat muka kamu. Hang buatlah macam mana pun jangan sampai aku melihat muka kamu. Sebab aku tak boleh ingat, aku teringat Hamzah. Akhirnya subhanallah, masya-Allah sayyidina Ma wahsyi ni ibarat macam ni lah. Kalau ada wahsyi dan malih ni, wahsyi duduk balik seseorang tu, dia tengok Rasulullah macam ni ya. Orang, jadi dia tengok Nabi tu daripada daripada celah-celah orang saja. Bila Nabi tengok muka dia tarik balik. Tu wahsyi. Dia pun tahu perasaan Nabi macam mana. Akhirnya kata wahsyi, aku berazam. Aku berazam, aku nak bunuh orang paling jahat.
sebab aku dah bunuh orang yang paling baik. Dia nak tebus balik kesalahannya. Akhirnya Allah kabulkan. Lepas Nabi kita wafat, naik zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, timbul peristiwa riddah. Ada orang mengaku jadi nabi. Musallamatul kadzab. Dia kata, inilah peluang aku. Aku akan bunuh Musallamatul kadzab. Aku nak tebus balik Rasulullah. Aku nak tebus balik kejahatan kesilapanku supaya aku tak dipingat oleh Nabi pada hari bangkit nanti. Akhirnya subhanallah, Tuhan kabulkan dan dia berjaya membunuh Musallamatul kadzab. Lepas dia benar kata, alhamdulillah, syukur, kata dia. Jadi subhanallah, jadi jiwanya Islam. Baik, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Muhammad, satu masa ada satu orang sahabat namanya Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah ni dia paling berperang. Bila mana dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dalam tu medan perang, dia telah berjaya menundukkan satu orang musuh. Kawan tu dah jatuh. Bila dah jatuh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila dia nak meletak kawan hak jatuh, tiba-tiba kawan hak jatuh tu kata, ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Bila dia nak tetap, dia teragak-agak sebab tu dah mengucap, tapi dia teruskan juga tetap, kawan tu mati. Cerita dia, dia sampai pada Rasulullah. Lepas habis perang, Nabi kata, pergi panggil Zaid bin Harithah. Bila Zaid mai, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Zaid tahu dah Nabi marah. Nabi tahu mana marah? Muka Rasulullah. Nabi boleh diketahui apa dalam hatinya melalui wajahnya. Malu ke, marah ke, apa segala boleh tahu di muka. Kalau marah ni, ada orat di antara kening ni, orat ni dia akan bergerak ketika Nabi marah. Sahabat takut. Bila Nabi panggil Zaid bin Harithah radhiyallahu taala anhu, tengok-tengok muka Nabi dah macam tu rupa. Takutlah. Nabi panggil, aku dengar kamu membunuh orang mengucap 25 syahadah, kata Rasulullah. Kata Zaid, ya Rasulullah, saya bunuh dia walaupun dia mengucap 25 syahadah. Dia mengucap 25 syahadah kerana takut pada pedang saya, Rasulullah. Nabi kata, macam mana kalau dia bangkit di akhirat esok dengan 25 syahadah? Makna bangkit sebagai seorang Islam. Menangis Zaid bin Harithah radhiyallahu taala anhu, dan dia kata, alangkah benda ni tidak berlaku kepada aku bila mana aku telah Islam. Pasti berlaku kepada aku. Jadi tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam adil. Adil dengan Islam pun adil, dengan kafir pun adil, adil seadil-adilnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tengok balik pada hadis yang awal, masalah Sayyidina Muhammad. Saya tak baca daripada hadis yang awal, saya telah syarahkan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita ambil daripada hadis ni. Hadis yang ke-6. Kata Zaid bin Sabit radhiyallahu taala anhum, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idza dzakarna ad-dunya dzakaraha ma'ana wa idza dzakarna al-akhirata dzakaraha ma'ana wa idza dzakarna al-ta'ama dzakarahu ma'ana. Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Zaid bin Haisah radhiyallahu taala anhu, kami kunna ma'a Rasulullah, kami pernah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kami menyebut tentang hal dunia, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebutnya bersama kami. Apabila kami menyebut tentang hal akhirat, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebutnya bersama kami. Dan apabila kami menyebut tentang hal makanan, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebut bersama kami. Mana kebersamaan Nabi dengan sahabat.
Nabi sifatnya alifun ma'luf. Nabi kata al-mu'min alifun ma'luf, fala khaira man la ya'lif wala yu'laf. Nabi kata orang beriman itu adalah orang yang alif, mesra, ma'luf, boleh orang bermesra dengan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita nak praktik ni. Mesra ni, mesra ala sayyidina Muhammad, mesra maknanya mesra, jumpa orang tegur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau naik kapal terbang, duduk sebelah walid yang ada atas kapal terbang ni, banyak orang naik kapal terbang tu hak sombong-sombong. Bila mana duduk sebelah kita tu, dia kita pun dah dia sombong, kita pun sombong sama. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, apa salahnya sepatah dua kita tegur dia ke KL ke? Memang nak pergi KL pun, tapi passion kita tu memang tanya macam tu dah. Orang tengah duduk makan, makan ke? Memang pun, cuma kita tak tegur orang tidur lah. Tidur tak ada apa lah kan, tuan-tuan. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, kalau naik bas pun sama juga. Dia kita-kita. Orang beriman dia alif, alif di mesra. Hal ni praktikal orang perempuan. Boleh tak muslimat? Mak saya, masya Allah, jumpa dengan muslimat mana saya pun tak tahu. Jumpa tu bersembang, sembang macam dia kenal. Habis-habis bersembang, tanya, mak kenal ke? Eh, tak kenal eh. Boleh buat kita, boleh debat macam tu. Alif. Orang lelaki-lelaki ni, kalau orang main rumah dia, masalah Sayyidina Muhammad, adalah poin. Seminit dua. Lepas-lepas tu, kita hadut dalam rumah ni, balik ke tetamu tu. Pipi tengok ada lagi. Pasal apa? Apa? Tentang nak sembang lah. Ayah kita pun duduk diam, dia pun diam juga. Alif. Alif ni, mesra. Baik, mesra dengan siapa saja. Bahkan kalau orang nak bermesra dengan dia pun, dia boleh bermesra dengan orang. Para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in, dia sebut, kami kalau duduk dengan Rasulullah, Nabi cakap, kami cakap bab dunia, Nabi cakap sama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau Nabi, kalau kami cakap bab akhirat, Nabi cakap sama bab akhirat. Kami cakap bab makan-makan, Nabi cakap bab makan-makan juga. Maknanya ada setengah orang, ala Sayyidina Muhammad, bila orang cakap bab dunia, dia berkata, hey, dunia tu, dunia tu, cakap bab akhirat, selawat, selawat. Jadi sebenarnya masalah Sayyidina Muhammad, jadi maknanya ikut orang. Cuma lepas daripada habis itu, subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Itu Nabi kita ajak. Maknanya bila asab, bila tasbih kifarah tu, ustaz, oh sembang bab tu pun tasbih kafarah. Ya, bukan semesti lepas kita pengajian saja. Lepas habis kita bercakap bab dunia ni, subhanakallah wa hamdik asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim wal asri. Jadi bila baca tasbih kifarah tu, dia menapis hak tadi tu. Mana dia tinggal hak isi saja. Yang hak tak elok tu semua dibuang. Tu kelebihan tasbih kafarah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Jadi subhanallah, jadi kita tahu betapa tingginya akhlak Rasulullah. Jadi sebab itu seronok Rasulullah. Jadi Nabi SAW, saya tengok di antara guru-guru saya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, banyak lah tengok. Coba tengok para ahli ulama. Baik. Hari ini zaman kamera ni, ada banyak di kalangan ulama-ulama yang sebelum ni, misalnya Sayyidina Muhammad, mereka begitu syadid permasalahan tangkap gambar ni. Jadi ulama membahaskan kalau gambar tu patung itu haram secara mutlak. Tapi kalau hanya gambar saja, hatu ulama khilaf, ada yang kata haram, ada kata harus. Ulama yang mengatakan kata harus sebab dia bukan 100%, dia ialah lembaga. Sebab Allahumma salli sayyidina Muhammad, kalau gambar, maknanya di depan tu ya gambar, belakang tu kosong.
Hatu mana? Hatu. Mananya? Hatu bukan satu fatih yang dilarang oleh Nabi SAW. Okay. Bila berjumpa dengan orang awam, Orang awam dia bukan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia kira nak ambil gambar ya. Ustaz. Ambil gambar ustaz boleh tak? Boleh. Ustaz. Kita ambil gambar ustaz? Boleh. Peliknya dia ambil gambar macam nak ambil gambar dengan tok guru, padahal bila gambar tertangkap dia bukan tengok tok guru, tengok muka dia juga. Pelik. Ngambil hak dia kata ambil lama tak jumpa ustaz ni. Ini baru jumpa. Dia tengok dalam YouTube saja. Bila ambil gambar, tak tengok gambar kita pun, gambar dia dia tengok juga. Elok tak elok. Gambar tok guru dia tak baik, dia buat tak heran. Dia buat tak heran je elok tak elok pun. Tok guru pejam mata ke, turah apa ke, tak duli pun. Jadi Allah SWT, Sayyidina Muhammad, jadi banyak para ulama yang sifat mereka itu alifun ma'luf. Cuma orang saja, masalah Sayyidina Muhammad yang tak boleh, tak boleh, tak boleh. Kadang-kadang protokol tu yang banyak. Ustaz guru tak ada masalah pun. Taib, Allahumma salli ala sayyidina. Kadang-kadang. Taib. Jadi, subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, tengok akhlak yang ketujuh. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi baitihi faqala yakhitu thawbahu wa yaksifu na'lahu wa ya'malu ma yu'malu rijalu fi buyutihim. Sayyidina Aisyah, orang tanya. Bila kena Sayyidina Aisyah tu isteri Rasulullah, maka orang tanya, Rasulullah dalam rumah Nabi buat apa? Macam kita lah contoh, bila jumpa dengan anak tu, anak-anak tok guru, tentu kena nak tahu tok guru dalam rumah dia macam mana. Saya di antara guru yang saya terkejut lah, guru kami iaitu almarhum Ustaz Fadil Nur. Tu dia antara guru-guru saya. Saya majlis Ibnu Katsir kat dia. Jadi waktu tu Ustaz Fawaz masih kecil lagi. Kira budak lagi lah. Dia masih belum mengaji di Mesir lagi. Baru mengaji di Matak Mahmud. Selalu dia ke tempat saya. Jadi saya pun tanya, Ustaz Fadil di rumah dia macam mana? Baba di rumah macam mana? Dia pun cerita. Baba dia ni, masalah sana, Muhammad Ustaz Fadil ni, dalam rumah dia, baju anak-anak dia, dia bawa mesin. Dia ambil baju-baju tu, dia yang sidai. Sama macam Rasulullah. Nabi SAW, yakhitu thabahu, menjahit bajunya, wa yaksifu na'lahu, memperbaiki kasutnya, wa ya'malu ma yu'malu rijalu fi buyutihim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan melakukan sesuatu seperti mana dilakukan oleh mana-mana laki dalam rumah masing-masing. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, dialah yang ambil baju basuh baju isterinya, anak-anaknya, dia ambil sidai. Sebab tu, satu orang yang nak pergi rumah Ustaz Fadil dulu, dia pergi pukul 10 malam. Dia tengok Ustaz Fadil sidai kain pukul 10 malam. Ustaz Fadil pun tengok-tengok orang di depan rumah dia, tinggal sidai kain masuk dalam rumah. Jadi orang macam tu pun takut juga lah. Siapa berhenti depan rumah? Orang jahat ke apa ke? Sebenarnya kawan tu nak pergi rumah, nak lalu depan rumah sahabat, nak lalu tengok rumah je. Jadi yang dia tengok apa? Dia sidai kain. Lepas tu, saya tanya juga, sahabat, kalau nak pergi mengajar, dia rujuk kitab dulu no? Kalau orang kedah tanya macam tu lah. Saya nak pergi mengajar, dia rujuk kitab dulu lah kan? Kata Ustaz Fawaz, dia kata, tak, baba dia belum pergi mengajak, dia sedikah baju. Oh, belain kita. Dia pergi mengajak, kita sujuk kitab. Safa dia sedikah baju. Soalan Sayyidina Muhammad. Jadi, tuan-tuan, yang saya tahu, saya boleh mengiyakan kalam Safa Wal ni, sebabnya, Safa dia pergi mengajak, memang cara dia baca kitab, dia tak sedih di rumah. Jadi, kita ni, contohlah, saya tahu, bila kita mengajak, kita tahu, kalau tak sari di rumah, dia mula-mula dia mangkak dulu. Dia mangkak. Saya tak sari. Lepas-lepas dia faham tu barulah. Barulah dia syarah. Seluah-luahnya. Saya Fadil, masalah Sena. Pasal apa yang dia, mana dia buat kerja sendiri.
Kita-kita ni tak keluar rumah kalau bini tak sikat baju. Kita-kita lah, bini sikat baju baru tak keluar. Baju abang tu tak sikat lagi tu. Jadi Nabi SAW yakhitu thaw, jahit bajunya sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Maknanya Nabi tidak memberatkan isterinya. Yalah betul lah, rompan tu kena jadi al-mar'atus salihah. Tapi taklah sampai ke peringkat si suami itu memberat isterinya. Sampai tengah malam pukul 2 pagi. Yang. Bangkit buat kutiau kerang. Nak kena goreng kutiau 2 pagi. Itu teruk sangat. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yakhitu thawbahu, menjahit bajunya. Wa yakhsifu na'lahu. Jadi bajunya, kasutnya Nabi jahit sendiri. Kasut Nabi itu terbatas Nabi jahit. Kita ni kalau rakah, kalau kasut kita orang panggil apa? Tercabut ke tak apakah? Kita beli lain. No? Rasulullah baju kasut itulah yang dijahit. Dan di antara guru-guru saya pernah bermimpi melihat kasut Rasulullah. Kasut Nabi itu, kasut Nabi itu masalah Sayyidina Muhammad tadi. Nabi itu kasutnya tak sesuai dengan, kalau tengok kasut, dia tengok kasut Rasulullah ni tak macam kasut kita dah. Maknanya mana kasut yang lama? Jahitan, tampalan Nabi kita jahit sendiri. Wa ya'malu ma ya'malu rijalu fi buyutihim. Di dalam rumah macam mana satu orang lelaki buat, begitu yang dibuat. Kalau tengok macam Tuan Aziz. Tuan Aziz ni Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Bila ayat rumah dia, dia yang basuh. Perangai dia dah basuh bila ayat di rumah. Jadi kita ni bila ayat ni, ni jaga-jaga anak-anak, anak-anak muslimat ni. First impression orang main rumah, orang tengok bila ayat. Kalau orang nak minang kita, sembang-sembang-sembang, hak bakal mak mentua tu dia mesti minta. Tapi bila ayat lah. Nak pergi tengok bila ayat tu. Oh. Jadi kalau pergi bila ayat tu, tu dia. Ubat gigi, duduk bawah jamban. Masalah. Cebok tu dia berserak. Ubat gigi hak habis dah pun tak buang juga. Duk penuh sampai 5-6 biji. Salah Sayyidina Muhammad. Buruh gigi hak tak boleh guna dah pun, hak bersabut tu pun duk simpan lagi. Jadi Allah Masalah Sayyidina tu tak tengok kol hayak lagi. Kalau pegang tu lincin dah semua. Bawah tu dia, kita pun lincin dah pijak. Jadi Allah Masalah Sayyidina Muhammad jaga-jaga orang perempuan, orang nilai kita di rumah, di bilik ayak. Ini orang tua-tua lah. Lepas nak minang anak darah, lepas pergi bilik ayak. Lepas saja buat ya. Pergi bilik ayak tu dia dengan baju tak basuh punya. Masuk bilik ayak tu bulain. Rupanya sebab dia rendam baju 3 hari dah tak basuh-basuh. Orang tak kata mak, orang kata anak darah. Jadi, Tuan Ni Azim, soalan Sayyidina Muhammad. Jadi, kita ni selalu bagi arahan kepada anak-anak. Tu bilik ayak tu basuh. Oh, bilik ayak tu basuh. Tuan Ni Azim basuh sendiri. Itu ada satu orang sahabat kita di belah Kedah tu, di Calon. Tidurlah Tok Guru di rumah dia. Tok Guru tidur di rumah dia. Rumah dia besar, rumah dia elok, rumah dia banglo. Jadi tidurlah Tok Guru di rumah dia. Malam pukul 3:30 pagi, dengar orang basuh bilik ayam. Ay, siapa basuh bilik ayam? Kelam kabut tu rumah dia bangkit. Tengok-tengok Tuan Aziz, sentai bilik ayam rumah dia. Allah kelangkah buklah dia minta maaf untuk guru. Kata Tok Guru, tak bukan apa. Saya memang macam ni di rumah saya. Jadi dia atau pasien tu lah di rumah dia. Ha, buat kerja sendiri di rumah. Masalah Sayyidina Muhammad. Kadang-kadang. Ha, tu. Maknanya masalah Sayyidina Muhammad. Apa yang boleh kita buat? Kita buat. Kalau tengok rumah bersabut. Kita kata, sapulah sampah ni. Serabut ni. Kadang-kadang bini sapu dah. Tapi masih lagi duduk sergai. Tahu tak sergai? Saya tak terjemah sergai ni. Sergai ni, bila mana sapu tak habis, kita pijak tu, berasa. Orang kena kata sergai. Tu ni, S-E-R-G-A-I, sergai. Jadi, sergai tu. Jadi kadang-kadang Musa Allah kata, kenapa sampah apa lah sergai-sergai lagi ni? Bini dari pasien tu. Faham tak?
Dia Tuhan tak buat sama lepas ni. Sama-sama bersih. Tak akan berlaku macam dalam rumah ni. Kalau suami pun bersih, bini tu tak pun bersih. Tak malah kata pengotor. Dia ni, jadi hak ni yang, yang melengkapkan. Kalau bini pandai masak, laki mesti tak masak, tak pandai masak. Baik. Kalau laki pandai masak, bini kurang pandai masak sikit. Kalau nak masak, dia pun seriau ke abang dia. Akhirnya, semua kedai. Jadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, tu sifat Nabi. Sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Allahu akbar. Cuba tengok yang ke-9. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam yasma'u buka asabi wa huwa fi salati fa yaqra'u bis suratil khafifati abi suratil qasirati. Nabi tengah semayang, dengar tangisan, dengar tangisan budak di belakang Rasulullah. Bila dengar tangisan di belakang tu, maka Nabi kita SAW membaca surah yang ringan sekali, surah yang pendek sekali. Pasal Nabi kita menghargai, merasai, menyelami perasaan ibu budak ni. Kan orang perempuan, dia tak boleh dengar anak dan nengih. Di semayang tu pun dia serabut lah. Jadi mak ni kalau boleh dengar anak menangis tu ada masalah kat mak tu. Seorang ibu, anak dia teriak, oh, teriak relax. Ya, mak tu ada masalah. Kena picek mak ni ada masalah ni. Jadi ibu ni perasaan dia ni perasaan perasaan atifah, perasaan yang halus. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu ya, Ahmad. Ada waktu kami duduk mengaji dulu ni, dia sebenarnya no, sebenarnya masalah Sayyidina Muhammad, sebenarnya orang yang paling sabar dengan anak ni ayah pun, bukan mak pun. Betul ya? Anak khiyar rendah tidur pukul 12, 1, 2 anak teriak, ayah relax, senang ayah tidur. Itu yang paling sabar kali. Mak tak boleh. Kawan saya tu, anak habis teriak lah ni, menangis ni. Geraklah ayah dah tu. Bangkit, bangkit. Ha? Tu kita paling sabar tu. Jadi mak ni tak boleh. Mak ni dengar nak menangis, mesti lah. Dia tak boleh duduk. Nabi merasakan macam perasaan seorang ibu dalam hati dia. Nabi baca surah pendek, dengar. Sebab di belakang ada anak yang menangis. Rahmatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu sayyidina Muhammad. Baik, kerana Rasulullah tengok yang 10. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqbilul hadiyata wa yusibu 'alayha. Nabi terima hadiah dan membalasnya kembali. Maka Nabi kita ajak tahadu tahabu. Sering-seringlah memberi hadiah, kamu akan berkasih sayang. Dia ni orang bila dia bagi hadiah pada kita, masalah Sayyidina Muhammad, hadiah ni dia kalau sikit orang panggil tanda ingat, kalau banyak tanda ada. Ni bahasa orang Melayu lah. Kalau bagi, kalau bagi Allahumma salli Sayyidina Muhammad sikit tu tanda ingat, kalau banyak tanda kita tu ada. Jadi apa pun orang bagi kena hargai. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kalau orang bagi hadiah pada kita, subhanallah. Taib. Ni hari birthday kita contohnya, orang tu bagi hadiah. Dia bagi hadiah. Jadi macam kotak tu elok sangat. Jadi kita pun nampak kotak elok sangat, kita pun buka. Tengok-tengok pen kilometriko ya. Dia kata, ya Allah, pen kilometriko ya hadiah. Ha, ni bukan akhlak Rasulullah. Akhlak Nabi SAW kecil pun Nabi hargai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Dan Nabi kita balas balik. Balas balik tanda menghargai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang ke-13. Ma aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu inishtahahu akalahu wa illa tarakahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengaimkan makanan. Tidak mengeji makanan. Sama sekali.
inistahahu akalahu. Kalau Nabi kita ingin, Nabi kita makan. Wa illa tarakahu. Kalau Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak mau, Nabi tinggalkan. Taib. Bahkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'kulu ala syahwati ahli. Nabi sallallahu alaihi wasallam makan ikut selera keluarganya. Jadi kalau kita ni masalah sana Muhammad jenis orang yang tak kira sangat makan, kita dah berakhlak Rasulullah. Kalau nak makan tu protokol sangat. Mesti ada gulainya, mesti ada sambalnya, mesti ada sayurnya. Oh, berkira-kira. Tapi kalau selera sesuai dengan Nabi, Nabi kita makan. Kalau tak, Nabi kita tidak mengeji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kadang-kadang kita makan-makan, kita main sebuah tempat. Kita kata DKL ni sini sedap apa? Sini semua sedap Ustaz. Antara sedap apa dia? Ada cak kotiau tu di kedai tu. Cak kotiau sedap Ustaz, sedap. Jom kita tengok sedap tu mana. Pi tengok. Pesan cak kotiau masalah Sayyidina Muhammad bukan cak kotiau. Kotiau goreng je. Jadi kita tu subhanallah kata, tadi pesan cak kotiau ni pasal kotiau goreng. Panggil kawan tu mai. Saya pesan cak kotiau. Pasal apa? Kotiau goreng. Oh, bukan cak kotiau tu kotiau goreng ke? Jadi pasal apa yang kawan ni jenis ni dia tak akhlak dengan akhlak Rasulullah. Jadi kalau dia pesan tu hal lain, mai hal lain, tak ada masalah. Tak mengeji makanan. Tak menolak makanan, tak mempertikai makanan. Allahumma salli sayyidina Muhammad. Makan apa pun boleh. Kalau sesuai, makan. Tak sesuai, tak makan. Jadi bila nak makan, masalah Sayyidina Muhammad, orang tu kata, Ustaz, sila Ustaz. Ni sedap Ustaz ni. Hak ni, telur Ustaz ni. Ni telur itik Ustaz ni. Oh, telur itik. Kita tak makan telur itik. Jadi, jangan bertikai. Telur itik. Jadi, tak makanlah. Sebab bukan semua rezeki kita. Ada orang derian. Oh, derian. Abu Syaukah. Derian ni dia panggil Malikul Fawakih. Raja segala buah. Allahumma salli Sayyidina Muhammad. Tapi ada orang tak makan derian. Kata-kata, rugilah duduk atas muka dunia. Tak makan derian. Jawab balik. Saya makan derian dalam syurga aja. Hak dunia saya tak makan. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, pasal apa tak makan derian? Tuhan tu dia azali. Derian bukan rezeki dia. Habar sedap dari mana? Tak makan derian. Okey. Saya ni satu yang saya tak makan. Buah betik. Buah betik tak boleh makan. Orang sengah orang. Minat sungguh buah betik. Pasal betik tu bukan rezeki saya di dunia ni. Soalnya Sayyidina Muhammad. Okey. Jadi kalau kita makan, kalau selera kita sesuai, makan. Kalau tak, tarakahu. Tu akhlak Rasulullah. Tak petikai. Awak langkah ni. Ni saya tak makan ni. Saya tak makan ni. Tak tahu lah saya tak makan ni. Jadi kalau macam tu berarti kita tak berakhlak dengan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Tengok yang 15. Ma ra'aitu ahadan aktsara tabassuma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kata Abdullah bin Haris radhiyallahu taala anhu, aku tidak pernah melihat satu orang yang paling banyak tersenyum melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, kalau macam tu, kalau kita tak apa senyum, belajarlah menambah senyuman. Baik. Kan bini pun heran. Tak pernah senyum banyak kan ni? Hari ni tak nampak. Hari ni hadis baru kami mengaji hari ini. Ma ra'aitu ahadan yakthara tabassuma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cuma jangan salah senyum saja. Jumpa semua hak jalan pakai tudung semua kita senyum. Jangan salah senyum saja. Itu ada masalah balik. Jadi yang masalah sana Muhammad, hatta kalau kita ada masalah pun senyum. Nabi kata la tahqiranna minal ma'rufi syai'a walau anta laqa akhaka biwajhin tali. Kamu jangan melekehkan kebaikan sikit pun, sekalipun kebaikan itu ialah kamu jumpa dengan kawan kamu dengan wajah yang ceria. Ada masalah pun cover masalah. Cuba senyum juga.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sekalipun orang tahu ada masalah ni, senyum orang ada masalah dia sumbing, tak jadi senyuman dia pun senyum juga. Pasal kita nak mempraktikkan akhlak Nabi itu ada di kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Jadi saya ingat kita ambil hadis yang ke-30. Tiga. Ma khuyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi amrayn illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun isman fa in kana isman kana ab'adan nasi akana ab'adan nasi minhu. Hal ini di antara akhlak yang saya raih. Sebab ini bukan saya, dia kadang-kadang akhlak ni dia bukan kita, dia bukan mai selepas daripada kita tahu, tapi kita dah macam tu dah kadang-kadang. Jadi al-musalla ala sayyidina Muhammad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memilih di antara dua perkara melainkan mana yang lebih mudah selama mana ianya tidak berdosa. Kalau ada dua perkara, kita ni ambil yang mudah. Ada setengah-setengah orang dia ambil yang payah, sebab hak tu yang dia nak. Hati dia nak hak tu, hak payah pun dia nak. Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau diberi pilih dua perkara, Nabi ambil yang paling mudah. Yang paling mudah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi kalau benda itu dosa, Nabi lah orang yang paling menjauhi perkara dosa tersebut. Allahu subhanahu wa ta'ala alam. Jadi maknanya membaca pembacaan hadis Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tentang akhlak Nabi ni, saya cadang untuk baca di masjid negeri setiap sebulan sekali. Kalau lah jadual di negeri itu masalah Sayyidina Muhammad tetap, jadi tapi tak sebut lagi lah kepada kawan-kawan. Jadi saya nak baca daripada awal sampai habis ni di masjid negeri setiap hari Isnin pada minggu ni, minggu ni minggu apa? Jadi setiap hari Isnin minggu kedua kalau saya ingat saya tu. Jadi itulah kitab yang saya akan baca di masjid negeri di Syahlam insyaAllah. Jadi mudah-mudahan insyaAllah Allah mudahkan kita untuk mempraktikan akhlak Nabi dalam diri kita insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim. Alikamidin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Idina sirata mustaqim. Sirata alladhina an'amta alaihim wal maghdubi alaihim waladdallin. Sayyidina Muhammad. Allahumma nawwir qulubana min hidayatik. Allahumma nawwir qulubana min hidayatik. Allahumma nawwir qulubana kama nawwata al-ardha bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika arhamar rahimin. Wassallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sekali Syekh Tariq akan baca yang awal-awal dan yang akhir-akhir. Jadi kaedah pembacaan ilmu hadis, dikalau kita dijazahkan dibaca awal, dibaca awakhir, jadi makna kita dah mendapat. Kalau diberi ijazah, maka kita mendapat pengijazahan yang sempurna pada kitab ni. Jadi kalau kita dah diberi ijazah, jadi kalau kita ada kemampuan untuk kita baca, kita boleh baca sebab kita dah mendapat pengijazahan. Itu kaedah periwayatan ilmu hadis. Allahu subhanahu wa ta'ala alam insyaAllah. Allahu Akbar. Jazakumullahu khairan jazak li fadilatul syekh Syekh Zainul Asri di atas daurah ilmu yang disampaikan kepada kita. Mudah-mudahan segala yang disampaikan kita mengambil manfaat dengan baiknya insyaAllah. Mudah-mudahan kita berakhlak dengan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita sentiasa memperbaiki akhlak kita dari semasa ke semasa insyaAllah. Muslimin muslimat yang saya kasih sekalian, demikianlah tadi daurah yang kedua yang kita rancangkan pada hari ini, dan insyaAllah daurah yang seterusnya ialah bersama dengan Syekh Tariq Sedar pada pukul 2 nanti selepas daripada solat zuhur. Baik,
Sebetulnya saya mau persilakanlah di Fadhilatul Syekh untuk menuju ke dewan yang disediakan. Terima kasih, Faiz. Dan sedikit pengumuman kepada para hadirin dan peserta daurah. Untuk makluman, tuan-tuan dan puan-puan sekalian telah dibekalkan dengan satu kertas borang yang mana yang telah mendaftar maka dia akan diberikan satu kertas borang. Apa yang pihak Urusia perlukan adalah tuan-tuan dan puan-puan sekalian isi